Okay, hari ni kita akan sama-sama belajar untuk tukar cover set Y15ZR. Okay, cover set ni memang dah teruk. Ni sebab jatuh hari tu lah ni, jatuh masa kat parking. Kat sini dah salah. Clutch lever ni hari tu saya ingat. Lepas tu dekat sini patah. Okay, so daripada kita nak repair cover set ni, kita beli je lah yang lain. OEM je, murah. Korang boleh cari dekat Facebook. Okay, so step first sekali, korang kena tanggalkan bakul untuk siapa yang ada bakul ataupun rack, supaya kerja-kerja nak cabut cover set ni lagi senang lah. Okay. Okay, so ni tools yang kita gunakan untuk buka semua cover set ni. Kita perlukan screwdriver dengan Allen key. Yang ni panah saiz 10. Saiz 10 ni kita perlukan untuk masa nak buka spoiler ni. Tadi saya tak tunjuk buka spoiler sebab abang saya dah buka siap-siap. Tu dia tengah spray. Okay, so kita akan start buka kita punya cover set daripada dia punya kepala, dada depan, dia punya side kiri kanan. Lepas tu baru kita akan buat ke belakang lah. Okay. So macam yang kita dah buat hari tu, untuk depan ni dia punya pegang dia punya cover set ni cuma satu ni je. Lepas tu untuk bahagian dada ni dia ada dekat belah sini. Yang sekali, sebab ini dah saya dah buka sebab dia sekali dengan bakul. So kat sini dah ada kiri kanan. Lepas tu nanti bawah pun ada satu kat sini. Bawah tu pun dah saya buka dah. Untuk yang bawah ni dekat tepi ni dia sekali untuk dia punya side tepi lah. Dia punya tepi ni pegang kat sini. Lepas tu boleh buka sekali yang bawah ni. Sekali mak kat depan lupa buka dah. Sorry lah, tak biasa. Okay, dia punya nak buka dia kat dalam ni Nampak? Ada dua bolt kat dalam tu. Kau tak tahu pasal ni. Ada dua, sana depan satu, belakang satu. Belah sini pun sama, depan dan belakang. Lepas dah siap buka semua kita punya cover set ni, kita akan start pindahkan lah semua dia punya klip, dia punya bahagian yang hitam-hitam ni. Yang ni dia punya klip, dia punya ni kena tukar. Dia punya klip yang ni semua kena pindahkan. Semua pindahkan, masukkan yang baru. Jom.
Okay, so ni lah hasilnya lepas kita dah tukar cover set. Spoiler tak kering lagi, baru lepas spray berapa layer entah. So siap nanti pasang spoiler, pasang bakul, pasang rack box. Okay, sekian untuk hari ni. There's a distance between us. It's getting hard to reach out. Haven't seen you in seasons, but all I hear is your voice. I know my limits, you can break me down, but I'll stay till the finish line. And I've been counting minutes for quite some time now, just to see you again.